Datanglah beramai-ramai ke pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang 2019 bertempat di Dataran Pahlawan Mega Mall Melaka, Sabtu 3 Ogos jam 8 malam. Dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Tun Dr. Mahathir bin Mohamad, Perdana Menteri Malaysia. Pelbagai aktiviti menarik menanti anda. Ayuh gelorakan semangat patriotisme dalam diri kita, anak Malaysia. #sayangimalaysiaku, Malaysia bersih.